11 kali alasan dalam 4 bulan. Kembalikan wang saya sekarang. Kita tengok apa polis kata nanti, Eric. Dengar tak? Polis. Eric? Hello? Air, Cik Natalie. Terima kasih, Fion. Fion, pernah gunakan app ni? Ya, Betul ke? Selamat. kedai-kedai tu pun bukan rasmi. Jadi, Cik Natalie, boleh tanya apa yang berlaku? Saya beli staycation untuk pasangan. Hotel mewah 5 bintang dalam app ni. Dapat diskaun besar. Saya sangka sebab dalam Buy Now, Sell Now, diskaun tak diberikan langsung oleh hotel daripada orang yang awak tak kenal. Saya beli daripada penjual bernama Eric. Saya dah bayar penuh. Tapi dia tak berikan apa yang dijanjikan. Mahal tak? Mahal juga. Berapa? Lebih daripada RM270,000. Apa? Awak dah pergi staycation tu? 1 hari pun belum. Cik Natalie, awak kena buat laporan polis. Ini serius. $270,000. Untung restoran awak pun tak sampai tu seminggu. Tapi saya tak ada masa nak pergi. Awak boleh buat laporan e-polis. Senang sangat. Saya boleh tunjuk. Berikan phone awak. Raj, Irene, apa kes ni? Nama mangsa Natalie Poh. Dia kata dia ditipu lelaki bernama Eric sejak 4 bulan lalu. Dia kehilangan $272,000. Kita ada maklumat lain tentang suspek. Ya, kita ada nombor yang dia gunakan untuk hubungi mangsa dan akaun bank yang mangsa pindahkan wang. Okey, selidik latar belakang suspek itu. Saya akan hubungi mangsa dan suruh dia kemari. Cik Poh, boleh beritahu apa yang berlaku? Saya ditipu $272,000 oleh penjual bernama Eric. Dia janjikan staycation. Hari ini kita bertengkar dan saya ugut untuk laporkan dia. Terus dia gantung telefon. Saya cuba telefon dia, tapi dia terus tak jawab. Macam mana awak boleh kenal Eric? Melalui aplikasi Buy Now, Sell Now. App ni ada package staycation yang bagus. Orang tu dapat rating 5 bintang dan testimoni pun hebat. Harga staycation yang saya hendakkan pun selalunya $1,200. Yang ni cuma $750. Eric kata saya perlukan $2,060 untuk dapatkan booking. $2,060. Awak kata iklan sebutkan $750. Dia kata tu deposit keselamatan. Dia cakap garanti dapat balik. Saya pula takut nak lepaskan. Okey, jadi macam mana melonjak sampai jumlah yang sekarang? Saya beli 8 staycation lagi dengan harga dalam $29,000. Lepas tu dia senyap dan tak call saya balik. Saya pun nak cancel. Tapi dia kata saya kena bayar $24,000 untuk cancel. Dia kata saya akan dapat semuanya balik bila proses pembatalan habis. Jadi saya bayar. Dan selepas tu? Eric pula ada masalah dengan bank dia. Polis bekukan akaun bank saya. Tapi bukan salah saya. Saya cuma ikut arahan bank dan hotel. Sekarang, saya tak boleh kasih balik deposit pelanggan semua.
Diorang mengadu kat polis, kononnya saya tipu. Alamak, ni dah teruk ni. Itulah, teruk kan? Saya cuma ikut undang-undang. Diorang yang paksa saya langgar peraturan. Tak adil. Nasib baik awak faham. Saya kesiankan Eric sebab sepupu dia mesej saya. Sepupu dia? Sepupu Eric, Benedict. Dia yang beritahu saya yang Eric ni kena tekanan. Dia betul-betul nak pulangkan wang saya. Awak tak beritahu Eric yang sepupu dia kontak awak? Tak. Lepas tu apa jadi? Sekarang akaun bank saya kena beku. Saya tak boleh nak pulangkan wang awak. Saya pun tak boleh pulangkan wang pelanggan lain. Polis kata untuk akaun saya tak disekat, saya kena buat bayaran. Tapi macam mana saya nak bayar balik bila akaun saya dah beku? Kena bayar berapa? Berapa ribu je. Natalie, awak boleh pinjamkan saya dulu tak? Saya akan pulangkan bila akaun saya dah tak disekat. Akaun bank saya memang ada duit. Saya buat screenshot hantar awak ya. Baiklah. Terima kasih Natalie. Saya pun dapat diskaun hotel istimewa ni sebab saya ahli. Tapi diorang tak benarkan saya buat booking untuk orang lain. Sebenarnya diskaun macam tu untuk semua orang, termasuk orang macam awak. Jangan risau. Saya pinjamkan wang tu dulu. Awak selesaikan pelanggan yang lain dulu, okey? Ini macam bukti yang apa dia kata tu betul. Apa berlaku selepas tu? Eric kata dia akan bayar saya cash. Kita janji nak jumpa. Tapi dia cancel. 2 kali. Awak ada nombor Benedict? Ya. Ini dia. Terima kasih. Ada berita? Telco perlukan sedikit masa untuk dapatkan nombor Eric dan Benedict. Dan bank beritahu yang akaun itu milik Eric Lim Yong Sheng. Yang bagusnya, dia ada dalam sistem. Ini rekod dia. Dia ada rekod menipu dan alamatnya sepadan dengan alamat yang digunakan untuk akaun bank. Nombor telefon pun sama dengan nombor yang Natalie gunakan untuk hubungi penjual. Saya cuba untuk hubungi Eric, tapi dia matikan phone, tak dapat nak kontak. Nampaknya dia ni lah orangnya. Ya, Hai, saya pegawai siasatan kanan Mark dari Jabatan Hal Ehwal Komersial. Kami mencari Eric Lim Yong Sheng. Dia di sini? tak, Awak tahu bila dia balik tak? tak tahu. Dia dah tak balik sejak 6 bulan lalu. Apa hubungan awak dengan Eric? Saya pakcik dia. Awak tahu dia di mana sekarang? Tak, tak berhubung dengan dia pun 6 bulan ni. Okey. Awak ada keluarga atau saudara dengan nama Benedict? Tak, Awak tahu dia ada kawan dengan nama Benedict? saya tak kenal kawan-kawan Eric semua. Okey, terima kasih cik. Warta polis dan senarai henti untuk Eric dah dikeluarkan. Kita akan tahu kalau ada orang cam dia atau dia nak keluar negeri. Bagus. Tapi kita masih tak kenal siapa Benedict tu. Atau dia tu wujud ke tidak? Sebab Natalie tak pernah jumpa dia. Diorang cuma hantar teks saja. Kita baru dapat laporan polis dari pemilik rumah yang kata penyewa tipu dia. Nama dia Eric Lim. Ayo. Eric selalu bayar sewa dia lewat. Tapi dia baik. Saya jadi tak sampai hatilah tengok dia. Mrs. Chan, awak datang? Wah,
Rambut cantik hari ni. Bersinar. Apa rahsia awak ni? Gunakan shampoo kering aja. Baguslah untuk rambut saya. Lain kali saya belikan awak, nak? Oh, tak payah, tak payah. Awak ambil gambar hantar kat saya beli sendiri. Saya buat duit sikit daripada bisnes online, jadi bolehlah saya nak belanja. Bisnes online apa? Kat social media yang budak-budak gunakan, yang diorang ambil gambar dan video sendiri muat naikkan, yang macam tu lah. Habis boleh buat duit? Boleh tahan, saya masukkan $100, dapat balik $1,000. Boleh tahan kan? Ya, saya ni boleh jadi pelabur ke? Kita kan kawan, Mr. Chan. Tak best lah saya nak buat duit macam tu. Awak anggap saya ni pelabur lah. Pun tak best lah kalau macam tu. Tak percaya saya ke? Mr. Chan, macam tak selesa lah gitu. Okey. Macam ni. Kalau nak melabur, saya akan jual 18% dari bisnes saya. 100,500 harga kos. Saya tak buat keuntungan sebab tak nak rosakkan persahabatan kita. Kalau hendak lah. Selepas saya kasih dia duit, dia asyik tunda je pemberian share bisnes dia tu. Dia masih lagi bahaya sewa lewat. Pagi ni bila saya datang, barang dia semua dah lesap. Phone dia pun mati. Saya dah fed up dan buat laporan polis hari ni. Awak tahu tak di mana Eric berada? Taklah, kalau saya tahu, saya dah cari dia dah. Boleh berikan kami nombor Eric? Okey. Terima kasih. Boleh kami tengok dalam bilik Eric? Boleh, silakan. Ini bilik dia. Raj, almari. Irene, meja. Tuan, tengok ni. Saya minta pekerja tech tengokkan kad SIM semalam. Mereka dah analisa dan beritahu saya yang nombor telefon tu sama dengan nombor telefon Benedict. Nampaknya Eric berpura-pura jadi Benedict untuk bantu tipu dia. Telco dah hubungi saya. Eric berikan alamat pendaftarannya bila dia beli telefon. Jalan buntu lagi. Tak semestinya. Nombor telefon Benedict milik Puan Ang Giok Siok. Saya buat pemeriksaan, Puan Ang sebenarnya ibu kepada Eric. Mungkin Puan Ang tahu di mana anak dia berada. Kita jumpa dia. Boleh saya bantu awak? Puan Ang, awak sedar tak ada nombor telefon kedua di bawah nama dan alamat awak? Tak tahu. Kami jumpa SIM card dengan nombor ni di bilik yang Eric sewa. Dokumen permohonan ada salinan IC awak dan dokumen lain yang sebutkan awak pemilik nombor ni. Tak mungkin. Sebab saya tak apply nombor ni. Awak pernah pinjamkan IC pada Eric? Berapa bulan lepas lah. Eric kata dia nak apply pinjaman bank. Jadi dia perlukan IC saya. Eric ada sepupu bernama Benedict? Benedict? Tak. Nampak Eric baru-baru ni? Ya, baru je. Kita ambil gambar ni sama-sama minggu lepas. Dia tinggal di sini? Tak. Saya ingat Eric kata dia nak tinggal dengan anak saya. Sekejap kata dia. Eric dengan adik dia, Evelyn tu rapat. Boleh kami minta kontak number dan alamat Evelyn? Boleh. Kita kena pergi ke alamat Evelyn secepat mungkin sebelum Eric bergerak lagi. Okey, Raj, ada maklumat tentang Evelyn? Saya dah periksa dia. Bersih, tak ada rekod. Hai, saya pegawai siasatan kanan Mark dari Jabatan Hal Ehwal Komersial. Awak Cik Evelyn Lim? Ya, boleh saya bantu? Kami mencari abang awak Eric. Kami diberitahu dia tinggal di sini. Tak, dia tak di sini.
Saya dengar dia sewa bilik. Saya tak ada alamat dia. Bila kali terakhir awak nampak dia? Dia baru datang semalam. Pukul berapa? Pukul 12 makan tengah hari. Awak kenal kawan-kawan Eric atau tempat dia lepak? Tak. Eric buat salah ke? Kita perlukan bantuan dia untuk satu kes. Terima kasih atas bantuan awak. Raj, suruh orang perhatikan flat Evelyn kalau Eric datang lagi. Baik, Tuan. Setakat ni, kita temui jalan buntu. Eric tak balik ke flat pakcik atau mak dia. Tengok kalau dapat rakaman Polcam Eric semalam waktu dia ke flat Evelyn dari pukul 12 tengah hari. Harap-harap dapat lead untuk bantu kes ni. Kita dapat jejaki lokasi Eric. Dia naik teksi daripada rumah Evelyn. Saya hubungi syarikat teksi dapatkan alamat tujuannya. Blok 122, Lorong 2, Toa Payoh. Dari Polcam di lobi lift blok tu, kita nampak Eric menuju ke tingkat 11. Kami nampak dia pergi dan balik ke tingkat 11 pagi ni. Lepas tu, tak nampak dia keluar lagi. Bagus semua. Kita pergi dapatkan dia. Tuan, suspek menuju ke lobi lift. Roger. Raj, bersiap di kawasan tangga. Mari sekarang. Hai, awak Eric Lim Yong Sheng? Ya, Saya pegawai siasatan kanan Mark dari Jabatan Hal Ehwal Komersial. Awak diberkas kena menipu. Cari dia. Apa yang awak buat dengan wang mangsa yang awak tipu tu? saya dah belanja. Makanan dan game online. Awak ada niat untuk berikan mangsa awak apa yang mereka beli? Semuanya palsu. Seorang mangsa awak kata sepupu awak Benedict hubungi dia. Tapi menurut mak awak, awak tak ada sepupu Benedict. Siapa dia? Benedict tak wujud. Saya belagak jadi Benedict. Eric Lim Yong Sheng disabitkan kesalahan menipu dan dijatuhi hukuman penjara selama 52 bulan dan 11 hari. Eric Lim Yong Sheng melakukan sekurang-kurangnya 8 kes penipuan melibatkan $360,000. Kerja keras dan kegigihan pegawai-pegawai dari Jabatan Hal Ehwal Komersial membawa kepada penangkapan pantasnya dan ini menghalang lebih ramai orang daripada menjadi mangsa penipuannya. Pada tahun 2021, hampir $5.8 juta telah ditipu daripada mangsa-mangsa yang terbit daripada lebih 2,700 kes penipuan e-dagang yang dilaporkan.
orang ramai dinasihatkan supaya berwaspada apabila berurus niaga di platform e-dagang. Di bawah kanun keseksaan, mereka yang disabitkan kesalahan menipu akan dipenjara sehingga 10 tahun dan juga boleh didenda. Kita tahu tentang penipu yang menyamar sebagai pihak berkuasa. Tapi bagaimana kalau anda terima panggilan orang yang mengaku rakan anda? Adakah anda akan terus-menerus percayakannya? Nampaknya Cheryl terus percaya. Hello? Tak ke siapa? Jess? Bukan. Tak ke lagi? Ini Lin ke? Ya, betul. Hey, aku call ni sebab telefon aku hilang. Ini nombor baru aku. Kau save nombor ni? Bye. Okay, aku save. Bye. Malangnya Cheryl sangkakan yang itu rakannya Lin. Jadi bila dia sekali lagi terima panggilan dari Lin, ini yang berlaku. Aku betul-betul perlukan cash. Tolong akulah. $2,000 tu banyak tau. Aku janji aku bayar balik. Kita dah berkawan kan? Dah lama. Kau tak percaya aku ke? Okay. Terima kasih. Kaulah kawan aku dunia akhirat. Transfer kad akaun aku Cheryl hanya sedar yang dia ditipu bila dia hubungi Lin yang sebenar dan dapati bahawa Lin tak menghubunginya langsung. Sejak Januari 2022, lebih dari 660 mangsa kehilangan lebih daripada $3 juta kepada skam panggilan rakan palsu. Untuk mengelak daripada menjadi mangsa, berikut beberapa panduan. Berhati-hati dengan permohonan luar biasa walaupun ia kelihatan seperti daripada keluarga atau rakan anda. Pastikan yang permohonan itu sah dengan merujuk kepada keluarga dan rakan anda melalui cara alternatif seperti pertemuan fizikal. Jangan sekali-kali menghantar wang kepada orang yang tidak dikenali atau tidak pernah anda temui secara peribadi sebelum ini. Kewaspadaan amat penting dalam pencegahan penipuan. Hanya beberapa minit diperlukan untuk meneliti permohonan yang mencurigakan dan mendapatkan pengesahan sebelum anda menyerahkan sebarang maklumat dan wang. Jika anda perlukan nasihat, sila hubungi talian bantuan anti penipuan kami di 1-800-722-6688 atau lawati www.scambalat.sg. Kita telah tiba ke penghujung episod Jejak Jenayah kali ini. Saya DSP Muhammad Umar Sharif. Sehingga di lain ketika, mainkanlah peranan anda dalam mencegah, mengekang dan mengesan jenayah.